Okay, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ha, dah lama saya tak live dekat IG kan. Maklumlah Bulan Rotan TV sibuk sikit sejak kebelakangan ni kerana kita dalam proses penambahbaikan. Okay, so STL akan bermula minggu hadapan, iaitu pada 2 hari bulan mereka akan mula. Jadi untuk meraihkan STL yang akan sambung semula ni, petang ini saya akan buat satu recording khas untuk peminat STL untuk menyaksikan ada latihan sebuah pasukan yang terus bersaing untuk STL. Petang ni saya pergi shoot. So saya akan bagi live sikit, saya akan record sikit untuk anda tengok lah. Pemain-pemain kegemaran anda berlatih dalam bentuk persediaan menuju STL yang akan berlangsung minggu hadapan. Waalaikumsalam Fikri. Waalaikumsalam. Okay, jadi saya percaya banyak yang dah mula main balik and kod-kod banyak yang dah beroperasi. Jadi semoga semuanya kembali gembira dan ceria untuk main sepak takraw balik. Okay, macam mungkin ada yang perasan makluman bahawa perubahan tarikh saya ke Melaka tu. Okay, alamak, katoi lah pula Putrajaya Cyborg. Yelah Putrajaya Cyborg. Petang ni saya akan bagi anda rakaman latihan Putrajaya Cyborg. Okey. Hai Robert. Okey. So geng-geng Melaka, 13 hari bulan saya akan ke Melaka . Jadi jadual saya di Melaka ialah saya akan saya ada program dengan Melaka hari ini pada pukul 11 pagi sampai tengah hari macam tu, lebih kurang 2 jam. Maknanya lepas makan tengah hari saya akan available lah. Jadi saya plan lepas makan tengah hari, maknanya lepas zuhur lah pukul 2 macam tu, saya akan mula mencari gelanggang di Melaka. Jadi kalau anda berada di Melaka, share location anda ataupun DM saya untuk saya mempertimbangkan sama ada saya akan ke gelanggang anda untuk sendiri jajah gelanggang ataupun tidak. Okay, plan dia macam ni. Saya target 30 hari bulan saya di Melaka, ada 2 gelanggang saya akan pergi. So satu petang, satu malam. Jadi kalau gelanggang anda beroperasi waktu malam, cantik, set bagi tahu saya. Tak kisah dekat mana-mana bahagian Melaka pun tak apa, saya akan sampai. Jangan risau. Yang penting Melaka dulu. Okey, 13 hari bulan. Minggu sebelumnya 6 hari bulan saya membayangkan mungkin akan ke negeri Perak. Saya akan maklumkan nanti sebab saya kena susun balik jadual saya. Cuma setakat inilah yang saya maklumkan bahawa siri jelajah gelanggang akan kembali semula. Okey, klinik sepak takraw juga kita akan sambung balik dengan lokasi-lokasi yang bukan lagi sekadar di Taman Bursa. Kita akan pergi ke lokasi-lokasi yang lain. Okey, so kepada anda yang ada tanya tentang baju sepak takraw, anda boleh tengok di laman web kami bolarotantv.com. Waalaikumsalam Azam. Waalaikumsalam. Okey, kita akan upload Pahang bila? Pahang mungkin lambat sikit. Sebab hari tu kita dah ke Pahang. Kita bagi peluang negeri-negeri lain dulu . InsyaAllah. Nanti akan sampailah. Yang penting PKP dah mula dilonggarkan. InsyaAllah sampailah saya nanti tu. Alright. So macam saya kata, petang nanti sekitar jam 3:30 macam tu lah. Stand by. Saya akan share dengan anda live latihan pasukan Putrajaya Cyborg. Okey, ataupun kalau anda berada di sekitar-sekitar Putrajaya, nak tengok drone training, kita akan menerja ke Presid 18R8 untuk sama-sama menonton mereka berlatih. Okey, so jumpa lagi nanti petang sikit nanti. Alright. Oh ya, yeah. Petang ni pun ada satu battle kita akan buat nama mesra. Nama battle tu Battle of Sushi. Sebab yang menang akan dapat sushi. Okey, sushi ni adalah yang dijual oleh Coach Abu ini. Coach Abu pun sekarang dah berniaga. Jadi kita support bisnes kawan-kawan. Okey. Alright. So, jumpa lagi petang nanti. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bila nak buat semua training kat Bukit Belacan? Sabar. Nanti kita sampai. Alright.